Okay, hello guys. Kali ni bapak baru nak up, nak buat PVC conduit wiring. Okay, mula-mula kita pilih berapa banyak elbow kita nak pakai, T-junction, kemudian soket. Kita spraykan dengan warna hitam mati atau flat black. Okay, ni selepas diwarnakan dengan flat black. Okay, mula-mula kita buat draft untuk laluan pipe PVC conduit. Okay, untuk soket selalunya dia akan tanam dalam dinding, tapi sebabkan kita nak nampak cantik, kita pakai soket kontak. Okay, ni contoh yang telah siap kita pasang. Okay, untuk lekatkan pipe tu nanti korang akan pakai soket clip. So korang tu dekat dinding atau ceiling. So nanti just korang clip saja pipe tu. Okay, ni di bilik untuk anak. Satu garisan dan kita letak satu T-junction dengan beberapa elbow. Okay, ni untuk bilik utama. So memang akan jadi kegairahan tau bila korang dah berjaya pasang. So korang akan rasa macam nak tambah design lain pula. So nanti korang boleh cubalah. Okay, jumpa dekat projek yang lain.